Setiap rumah kita mesti ada ajwa. Maka Nabi kata, siapa-siapa makan 7 biji ajwa setiap pagi, dia tak kena racun, dia tak kena sihir. InsyaAllah. Kurma ni yang paling bernilai dan ada makna pada sisi Allah. Allahumma salli ala sayyidina. Hebatnya ajwa ni. Satu hadis yang diriwayatkan daripada Sana Aisyah radhiyallahu taala anha. Sana Aisyah kata, "Wal ajwatu minal jannah wa hiya shifa minas sam." Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ajwa ni daripada syurga. Dia ialah penawar daripada racun. Dalam satu hadis diriwayatkan daripada al-Imam Al-Bukhari, Imam Muslim radhiyallahu taala anhuma, Nabi kata, "Man tasabbaha bi sab'i tamarat ajwatan." Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Lam yadurruhu dzalikal yaum sammun wa sihrun. Nabi kata, siapa-siapa yang makan ajwa, siapa-siapa yang pagi-pagi tasabbah, siapa-siapa yang pagi-pagi dia makan 7 biji kurma ajwa salat Sayyidina Muhammad, Nabi kata tidak memudaratkan dia pada hari itu, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, sammun racun wa sihrun sihir. Itu kelebihan ajwa. Siapa-siapa yang pagi-pagi dia makan 7 biji ajwa, kurma ajwa ni, masalah Sayyidina Muhammad, hari itu kalau ada racun dia makan, racun tu tak melorak dia. Hari itu kalau orang cuba sihir dia, insyaAllah hari itu dia tak kena sihir. Ini kelebihan besar. Jadi, bila kita teringat ni, oh besarnya kelebihan. Taib. Jadi Allah masalah ala Sayyidina Muhammad. Jadi, ajwa ni pun ada macam-macam ajwa juga. Yang kita jual ni ialah ajwa aliyah, dia panggil ajwa aliyah, nilai dia besar lagi. Ajwa aliyah ni, istilah aliyah ni iaitu ajwa yang ditanam di dataran tinggi Madinah. Jadi kalau dataran tinggi Madinah tu daripada 3 km, matu mula dah 3 km dari Madinah tu dah ada tanah tinggi, sampailah 8 km daripada Madinah tu, dia panggil kurma ajwa, masalah ajwa aliyah. Ajwa ni, tak mana hebat dia, masalah Sayyidina Muhammad. Hebatnya ajwa ni, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, sebabnya kerana bukan diri ajwa tu, tapi berkat doa Rasulullah. Berkat doa Rasulullah. Nabi kata, siapa-siapa yang makan ajwa, sehari tu, pagi 7 biji, dia selamat daripada racun dan sihir. Hak Nabi kata tu, yang hadis Nabi tu lah menyebabkan ajwa tu, jadi manfaat besar. Bukan diri dia, sebab Rasulullah doa. Sebab Nabi dia kata. Sejarah ajwa ni macam ni. Ada seorang sahabat Nabi namanya Salman Al-Farisi radhiyallahu taala anhu. Salman ni dia duduk di Parsi tu. Tapi dia duduk mengaji. Mengaji ketika tu dengan Ahlul Kitab. Bismillahirrahmanirrahim. Di Persi sana, orang menyembah berhala. Orang menyembah api. Salman ni, masyarakat Persi sembah api. Tapi dia tak join mereka tu. Dia banyak bermusahabah dengan Ahlul Kitab. Jadi, bila duduk pergi mengaji ni, jadi dia berjumpa dengan ilmu penting di akhir zaman. Iaitu tentang Nabi akhir zaman. Nabi akhir zaman. Jadi kata Tok Guru dia, Nabi akhir zaman ni, maklumat yang Tok Guru dia sebut, dia, Nabi, Tok Guru dia sebut, Allahumma salli ala. Nabi akhir zaman ni, dia duduk di Hijaz. Dia dibangkitkan di Hijaz. Taib. Jadi Salman ni, dalam hati dia, bergelora nak cari Nabi akhir zaman. Akhirnya dia cari, macam mana dia boleh nak sampai di Hijaz. Hijaz ni nama bagi Saudi hari ni. Nama lamanya Hijaz. Nama hari dia panggil Saudi, Arab Saudi. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Akhirnya, jumpalah satu rombongan orang yang mereka ni memang orang Hijaz. Dia pun nak tumpang sekali.
Tumpang sekali ke Hijaz. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nak tumpang sekali ke Hijaz. Nah, ni dulu ni orang nak pergi seorang-seorang tu orang tak berani. Kalau nak pergi sebuah tempat, orang join kafilah. Macam hari ni lah. Contohnya, nak hantar barang Rasulullah sayyidina Muhammad, orang pakai bas kan. Barang kalau nak hantar lambat sampai. Dengan JNT mungkin lambat sampai barangkali. Dengan pos lambat sampai, orang pakai bas. Tolong Ustaz buat pi sampai ke Melaka, sampai ke Johor. Ha, jadi nak pi seorang-seorang tak berani. Tak ada orang yang pi. Mereka kena cari rombongan dagang. Rombongan dagang ni dia macam rombongan macam bas lah. Akhirnya join. Dia pun tak sangka. Tengah-tengah jalan, had Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Had kata sanggup bawa dia ke Hijaz ni, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ada perancangan. Kita jual dia ni. Dia nak pergi ke Hijaz. Tiba-tiba lepa nak ambil kesempatan nak jual pula dia. Akhirnya dia kena jual. Kena jual itu kepada Yahudi Bani Qainuqa. Yahudi Allahumma salli ala sayyidina Bani Qainuqa ni Yahudi Madinah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Akhirnya subhanallah, dia pun dijual pada Yahudi, Yahudi balik Madinah. Faham tak? Sekali fikir kena jual, aku ni nak mencari Nabi akhir zaman, tiba-tiba pergi kena jual pula, ni peni-peni ni. Tapi itulah Allah subhanahu wa ta'ala. Faham tu? Jadi Allah bagi mudah kat dia. Bila kena jual, dia pun duduk dengan Yahudi. Jadi hamba Yahudi. Buat kerja dengan Yahudi. Bila duduk di Madinah, Nabi dah di Madinah. Jadi, bila dia tahu-tahu kata ada seseorang yang mengaku dia sebagai Rasul, dia rasa, Allahu Akbar, Tuhan. Hebatnya perancangan engkau, wahai Tuhan. Mudahnya engkau menyampaikan aku kepada tujuan aku. Faham tu? Dia syukur balik. Akhirnya, subhanallah, masalah Sayyidina Muhammad, dia ni subhanallah, dia cuma untuk guru dia abang. Kalau nak tahu Nabi akhir zaman ni, dia ada tiga alamat. Yang pertama, dia tak makan sedekah. Yang kedua, dia makan hadiah. Yang ketiga, dia ada khatam nubuah. Tiga alamat ni. Hang cari tiga alamat ni. Kalau tiga alamat ni ada kat dia, dia Nabi akhir zaman dah. Jadi akhirnya Salman bawa satu bakui yang penuh dengan kurma. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dia mai kembali Rasulullah, Nabi dengan para sahabat ada, dia kata ni hadiah daripada saya. Dia kata ni sedekah daripada saya. Nabi dengar kata sedekah, Nabi kata makan. Nabi sikit pun tak makan, Nabi tengok je orang makan. Dia kata, oh, alamat pertama, dia tak makan sedekah. Esok dia main pula. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, satu bakui tamar juga. Dia kata, hak ni hadiah saya. Nabi kata, terima kasih. Kalau hadiah, Nabi kata, aku makan. Nabi makan, para sahabat pun makan. Dia kata, tanda kedua lah. Tanda ketiga, khatam luah. Cop kenabian. Cop kenabian ni duduk di bawah belah kiri Rasulullah, bawah sikit. Ada cop kenabian. Jadi bila mana dia dah tengok tanda yang kedua tu ada, Nabi tak makan. Nabi makan hadiah. Akhirnya dia bangkit. Nabi tengah duduk makan masalah Sayyidina Muhammad, dia bangkit ke belakang Rasulullah. Kalau orang Kedah kata kelitin, tahu kelitin? Tak tahu, tak tahu terjemah. Mana dia bangkit tu, bangkit jalan tepi Rasulullah ke belakang. Jadi dia jalan ke belakang tu, dia macam duduk kelin macam ni nak tengok khatam nubuah. Mana nampak sebab duduk dalam baju Rasulullah. Nabi tengah duduk makan, Salman duduk kelitin nak tengok khatam nubuah. Nabi balik, Salman, mungkin kamu nak tengok khatam nubuah. Nabi dah tahu lah. Nabi kata, mungkin kamu nak tengok khatam nubuah. Jadi ketika Nabi kata macam tu, dia hangguk, langsung Nabi kita salam, turun baju dia. Dia pun tengok khatam nubuah, dia pun Allahumma salli ala sayyidina, langsung mengucup khatam nubuah. Meramu yang mata Salman. Lepas tu subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Nabi kata mai depan.
Dia pun depan Rasulullah. Ayat mata duduk ada ulup nangis. Lepas tu Nabi kata, hang nama Salman. Dia terkejut sebab dia tak pernah habang nama dia Salman. Main dua hari dah. Nabi kata, hang nama Salman. Hang orang duduk Parsi. Hang bermusahabah dengan Alkitab. Satu orang tok guru hang menceritakan tentang Nabi akhir zaman. Hang pun join satu rombongan. Hang kena jual. Nabi cerita satu persatu. Dia hangguk semua. Soalan Sayyidina Muhammad. Betul. Jadi subhanallah, Salman pun masuk Islam. Betul. Bayangkan, hak dia cari sama dia jumpa. Macam mana perasaan dia? Tak tahu nak cerita syukur kepada Allah. Yang membimbing, yang memberi pedoman, memudahkan dia jumpa dengan Nabi SAW. Cuma dia ni, dia hamba muka tak? Hamba muka tak ni, hamba yang Tuhan dia janji, kalau hang boleh bagi hak ni, aku merdekakan hang. Tuhan dia nak 40 uqiyah zahab. 40 uqiyah zahab. Mana kalau hang boleh bagi ni kat aku, hang merdeka. Jadi orang biasa balik. Nabi kita SAW, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kata, mari kita tolong Salman. Maka Nabi kita SAW pun tanam pokok kurma. Pokok kurma orang-orang panggil An-Nakhlu. An-Nakhlu. Nabi pun tanam 300 pokok kurma, masalah Sayyidina Muhammad. Cumanya satu pokok kurma Umar tanam. Sayyidina Umar tanam. Akhirnya tahun tu subhanallah, pokok kurma yang Nabi tanam tu berbuah tahun tu juga dua kali. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Pokok kurma ni bukan mudah nak tumbuh. Bukan tanam boleh tahun tu berbuah tahun tu. Tapi dengan sebab Rasulullah, buah kurma tu, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, berbuah tahun tu juga dua kali. Dan Nabi kita SAW pun round. Bila Nabi tanam, bila dah orang habak kata berbuah, Nabi pun pergi jalan satu pokok, 300 pokok Nabi round jalan. Cuma satu pokok ya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Satu pokok je yang tak berbuah. Nabi tahu tak berbuah ni. Halim berbuah. Kata Umar, saya tanam Rasulullah. Sabit pun. Nabi cabut, Nabi tanam pula. Bila Nabi tanam, salli ala sayyidina Muhammad, baru berbuah. Baik. Itulah ajwah. Ajwah. Ini kita makan hari ini ni, ialah keturunan hak Nabi tanam tu. Benih hak Nabi tanam tu. Maka Nabi kata, siapa-siapa makan 7 biji ajwa setiap pagi, dia tak kena racun, dia tak kena sihir. InsyaAllah. Saya nak kata macam ni, setiap rumah kita mesti ada ajwa. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. No? Dia macam-macam racun kita. Kita makan hari ni semua racun. Beras kita makan racun sebab orang semua racun. Kan? Sayur kita makan, nak kata nasihat tu. Sayur tu orang semua racun. Kalau macam tu, ajwa kena ada. Sebab dia buang penyakit, dia buang racun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Macam kata toksik dalam badan. Semua tu ialah dengan bukan diri ajwa tu, berkat doa Rasulullah tu, kata al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu taala. Dia kata berkat doa Rasulullah tu. Jadi subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi saya nak kata ni pun saya buat dulu.